This is 200 meter. Yeah, and this is the sound. Yang ni satu untuk semua. Biasa dapat 2, yang ni dapat 4. Gempak kan? Dia datang dengan 1 receiver dan 4 mic. Nak buat interview, nak buat podcast, nak buat wedding ataupun content. Memang ngam. Kalau korang selalu cerita ataupun korang berdua, korang tak perlu nak charge kerap-kerap. Korang just tukar-tukar je. Korang nak dekat mana? Dekat kamera, dekat phone, dekat laptop, semua boleh. As long device korang boleh cocok mic, korang boleh cocok dia. By the way, dia boleh cover 200 meter, which is aku tak tahu siapa nak shoot sejauh tu. Tapi in case kalau korang curious 200 meter jauh mana, this is 200 meter. Yeah, and this is the sound. Yeah, nice to have. Dan satu fully charge untuk power bank ni dia boleh cover sampai 10 jam. Also nice one. Dia senang bawa sebab dia macam power bank, which is it is power bank but power bank for microphone, not earphone. Dan dia ada satu benda yang shooter sangat-sangat suka, iaitu real time monitoring dekat belah kanan dia tu. Sebelum aku terlupa, ini adalah wireless mic iRay DW40, new wireless mic daripada 7 rims. 7 rim ke? 7 rhyme. 7 rim. 7 rhyme. Untuk audio quality voice pula, korang boleh dengar sendiri sebab aku memang tengah pakai mic ni, so be my guest. Jadi kalau sebelum ni korang spend more to get another 2, now korang spend once to get another 2. And yes, aku totally recommend kalau korang berminat, link ada dekat bio aku macam biasa. 7 rims iRay DW40. 7 rims ke 7 rhyme? 7 rim. By the way, padu. Memang padu.